Tak boleh jadi ni. Tak boleh jadi. Benda ni memang tak boleh jadi. Takkan kita nak suruh Siti Sakap imamkan kita? Setuju! Ustazah, Ustazah setuju. Ustazah setuju. Oh, tak ada. Ni meriah sambutan macam Maulidur Rasul. Bidadari ni akan hidup bersama aku. Tinggi cita-cita kau. Ni menaruh lah. Setakat Messi pun boleh teka. Sebut pasal pokok. Baik! Ni, Bus! Kau tak cipu ke apa? Kalau ada apa-apa jadi, imam saya pergi sendiri, okey? Saya pergi dulu. Siu! Assalamualaikum! Kau tengok dia. Memanglah dia seluruh tepi, dia hot. Tapi apalah nak dibezakan dengan aku yang baby face ni? Siu! Kau meripik apa? Nyepahlah! Ha! Siakap senohong gelamai kenduri. Lama-lama tenung, ha! Jatuh hati.